Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and a very good afternoon. I'm Nordiana binti Aisha and 5 other members, Siti Khadijah binti Zafrin, Iman Nur Sabrina binti Ibrahim, Nur Sazlin binti Hamran, Nur Sharina Shirin binti Hasmuri and Iman binti Aminuddin. Today we will be presenting to you a topic about restraint of trade, iaitu sekatan urus niaga ataupun kontrak yang menghalang urus niaga. Okay, introduction. A contract in restraint of trade is one by which a party restricts his future liberty to carry on his trade, business or profession in such manner and with such person as he choose. Okay, sekatan urus niaga ni adalah sebarang bentuk kontrak yang melarang ataupun menyekat kebebasan pihak-pihak yang berkontrak daripada membuat urus niaga ataupun menjalani mana-mana profession dalam skop yang dinyatakan dalam kontrak. Okay, so there are 4 types of contracts dealt by the law where these restraints may exist. First, contracts between employer and employee in contracts of employment, iaitu kontrak pekerjaan di antara majikan dan juga pekerja. Second, contracts between vendor and purchaser for the sale of the goodwill of a business, iaitu kontrak dalam penjualan nama baik perniagaan ataupun bisnes di antara vendor dan juga purchaser. And third, contracts between partners prior to dissolution of the partnership and during the continuance of partnership, iaitu kontrak perkongsian di antara rakan kongsi. And then fourth are the commercial contracts. Okay, Section 28 of Contracts Act 1950 generally prohibits any restraint of trade, and it provides that every agreement by which anyone is restrained from exercising a lawful profession, trade or business of any kind is to that extent void. Okay, Section 28 Akta Kontrak 1950 ini sememangnya melarang sebarang perjanjian sekatan urus niaga dibuat oleh pihak-pihak yang berkontrak dalam perjanjian mereka, and perjanjian sekatan urus niaga ni adalah void, iaitu terbatal. And then a strict interpretation of Section 28 would render all covenants in restraint of trade void, even if the covenants in question were reasonable. Okay, Section 28 ni very strict, yang mana even perjanjian sekatan urus niaga itu terdapat sebab-sebab yang munasabah, namun ianya tetap dianggap terbatal dan ditolak oleh Section 28 Akta Kontrak ini. Berbeza dengan konsep common law yang mana reasonableness ni terpakai dalam menentukan kes-kes berkaitan dengan perjanjian sekatan urus niaga ini. Okay, however, there are 3 exceptions to the above section where the covenant in restraint of trade is valid. Walau bagaimanapun, terdapat 3 kecualian yang dinyatakan di bawah Section 28 ini yang membenarkan perjanjian sekatan urus niaga ini dibuat, yang mana akan dibentangkan dalam slide-slide seterusnya. Okay, now kita tengok kontrak yang termasuk bawah restraint of trade, iaitu contracts between employer and employee. The employee may have covenanted with his presented employer that after leaving his present employment, he shall not compete with his employer, either first by setting up his own business and second entering into the service of a rival trade. Okay, kontrak di antara majikan dan juga pekerja ini ialah bila mana pekerja tu, okay, contohnya seorang pekerja ni dia sedang bekerja dengan satu syarikat ni, dan dia berjanji dengan majikan syarikat dia tu yang dia sedang bekerja tu untuk tidak compete dengan syarikat yang dia sedang bekerja tu after dia tinggalkan syarikat tu nanti, either dia bangunkan syarikat sendiri ataupun dia join mana-mana company ataupun perniagaan yang bersaing, ataupun maksudnya perniagaan saingan lah dengan syarikat yang dia sedang bekerja tu. Okay. So, contracts wherein employees covenanted not to compete with their former employers after leaving their employment do not come under any of 3 exceptions to Section 28. Okay, but kontrak di antara majikan dan juga pekerja ini tidak termasuk di bawah mana-mana kecualian Section 28. Okay, so therefore it is void under the general prohibition contained in Section 28. Okay, disebabkan
tidak ada disebut dalam ketiga kecualian bawah Seksyen 28 tentang kontrak di antara pekerja dan juga majikan ini, maka um, memang dia dianggap terbatal dan dihalang oleh Seksyen 28 Akta Kontrak 1950. Okay, now we move to case yang berkaitan dengan restraint of trade, iaitu case Wrigglesworth versus Wilson Anthony. In this case, an employer restrained an advocate and solicitor from practicing his profession within 5 miles from Kota Baru for a period of 2 years after the termination of his present employment. Okey, dalam kes ni majikan dia ni membuat sekatan urus niaga ke atas peguam bela dan juga peguam bicara dalam company dia daripada menjalankan profession dalam jarak 5 batu daripada Kota Baru dalam tempoh 2 tahun, iaitu selepas peguam bicara dan peguam-peguam bela ni tamat pekerjaan dengan company majikan dia tu. Okay, so the High Court held that the covenant in restraint of trade was void and that the distance and place in respect of the restraint were irrelevant. Okay, however, High Court putuskan perjanjian ROT itu memang terbatal di bawah Seksyen 28 Akta Kontrak, dan Court juga cakap yang English law iaitu common law, prinsip common law tidak terpakai dalam kes ini kerana Seksyen 28 itu sendiri dah jelas yang mengatakan restraint of trade ini memang terbatal, kecuali kalau ada terdapat tiga kecualian yang dinyatakan bawah Seksyen 28 itu sendiri. Tapi dalam kes ini tak ada yang dinyatakan bawah tiga kecualian itu, so memang terbatal bawah Seksyen 28 Akta Kontrak 1950. Okay, and then kita tengok second case, Worldwide Rota Dice Sendirian Berhad versus Ronald Ong Chow Jun. Okay, in this case, the High Court, contrary to the law as expressed in the above case, which is case Wrigglesworth, applied the test of reasonableness in an employer-employee contract. Okay, the defendant was a marketing manager of a company. In his contract of employment, provided that he shall not be engaged in work or own the same trade as the company for an immediate period of 3 years from the date of resignation. Okay, dalam kes ni High Court memutuskan bertentangan dengan kes Wrigglesworth, yang mana High Court dalam kes ni mengguna pakai prinsip common law iaitu test of reasonableness dalam perjanjian sekatan urus niaga di antara majikan dan juga pekerja. Okay, defendant dalam kes ni ialah seorang marketing manager. Dalam kontrak pekerjaan dia dan juga majikan dia ada nyatakan yang dia tidak boleh bekerja dengan mana-mana syarikat perniagaan persaingan dengan syarikat yang dia bekerja sekarang dalam tempoh 3 tahun daripada tarikh dia resign. Okay, and then the High Court in this case held that the covenant is reasonable according to common law principles. The court expressed the view that if both parties mutually agree to incorporate the ROT, Restraint of Trade clause, in their commercial transactions, bearing in mind the nature of their business, the courts must give effect to them. Okay, High Court dalam kes Worldwide ni kata beliau pakai prinsip common law iaitu test of reasonableness atas sebab beliau melihat pihak-pihak dalam kes ini telah mencapai persetujuan untuk membuat perjanjian sekatan urus niaga di antara majikan dan juga pekerja itu sendiri. So court have to respect perjanjian yang dicapai oleh pihak-pihak dalam kes ini. Okay, but dalam buku Principles of the Law of Contract in Malaysia by Dr. Syed Ahmad Al-Sargof, okay, beliau ada memberikan pandangan terhadap kes Worldwide Rota ini, yang mana sepatutnya High Court dalam kes ini rujuk kepada Seksyen 28 Akta Kontrak 1950 yang memang telah jelas bahawa mengatakan bahawa sekatan urus niaga perjanjian sekatan urus niaga di antara majikan dan juga pekerja itu hendaklah terbatal di bawah seksyen ini, dan sepatutnya prinsip common law iaitu test of reasonableness itu tidak bolehlah terpakai dalam kes ini. Okay. So the next is using DL.
ex-employers confidential information. Menggunakan bekas pekerja menggunakan informasi sulit. An ex-employee is allowed to compete with his or her employer. This is general principle allowing competitions and its consonant with Section 28 of the Act. Bekas pekerja dibenarkan untuk compete dengan majikan, bekas majikan. Sebab ini adalah general prinsip yang dibenarkan mengikut Section 28. The law doesn't prohibit an employee from making any experience or skill that he had acquired while working for the employer. Any restraint would tantamount to depriving him of his livelihood. Undang-undang tidak melarang bekas pekerja untuk membina pengalaman dan skill semasa bekerja dengan majikan. Sebab apa-apa pendekatan sekatan akan mengakibatkan depriving kehidupan, mengakibatkan depriving him of his livelihood. However, the ex-employee is not permitted to wrongfully use or disclose the confidential information belonging to the ex-employer. Acts such as memorizing a formula or a list of the employer's customer or taking away such list by an employee for his use is improper. Walau bagaimanapun, bekas pekerja adalah tidak patut atau menggunakan dengan cara yang salah dengan mengambil maklumat sulit. Kepunyaan bekas majikan seperti menghafal formula ataupun mengambil list customer majikan untuk dia mengakses customer majikan. Di mana maklumat sulit inilah yang tidak boleh bekas pekerja mengambilnya. Bekas pekerja dibenarkan untuk berkompet, tidak dilarang. Tetapi apa yang dikatakan sekatan itu apabila dia bekas pekerja mengambil maklumat sulit. Maklumat sulit inilah yang tidak dibenarkan. Di dalam kes Smith Scientific versus Ong Hang Swan, the plaintiff deal with very specialized equipment and instruments import from an overseas suppliers. All 5 defendants were employees who resigned from plaintiff at different time and incorporate a new company. Plaintiff merupakan specialized equipment, menyediakan bahan-bahan yang special, equipment dan instrumen yang special, import daripada overseas. Defenders 5 defenders yang bekerja di bawah plaintiff ini telah pun resign, berhenti kerja dalam masa yang berbeza dan join a new company, approach the 3 customers of the plaintiff and gave them quotations of the same equipment and instrument with the exact specifications of the plaintiff, but at a reduced price. The plaintiff had suffered loss by reason of special discount. The defendants submitted that the plaintiff actions amount to a restraint of trade. Jadi, kelima defendants ini bekerja pada company yang baru dan defendants yang kelima telah meng-approach 3 customer daripada plaintiff dan bagikan kepada customer tersebut quotation yang sama dengan plaintiff bagi, quotation of the same equipment and instrument, seperti sama, membekalkan barang yang sama jenis macam plaintiff punya barang sebelum ini, tetapi dia mengurangkan harga. Defendants memberi diskaun
kepada customer. Kemudian plaintiff mengalami kerugian disebabkan diskaun yang dibagi. Tetapi customer itu adalah customer plaintiff. Defendants mendakwa bahawa perbuatan plaintiff ini adalah restraint of the trade, yang mana dia membawa kes ini ke mahkamah dan mendakwa bahawa plaintiff ini telah mengikat kebebasan untuk defendants berniaga. Tapi the High Court held that it was not the plaintiff's case to restrain the defendants from entering into the same trade of the plaintiff, but restrain them from disclosing the confidential information and trade secret of the plaintiff to the detriment of the plaintiff. The allegations of restraint of trade clearly fail. High Court memutuskan bahawa kes ini bukan tentang pendekatan menyekat defendant daripada pedagang berniaga, tetapi menyekat defendant daripada menggunakan informasi yang sulit rahsia, sesuatu trade secret of the plaintiff untuk defendant menggunakan, seperti mengambil informasi tentang pelanggan customer plaintiff. Itu adalah digunakan. Tentang pendakwaan yang restraint of trade yang didakwa oleh defendant adalah kekal. Bermaksud di sini bahawa mengambil maklumat sulit daripada majikan yang sebelum ini adalah dilarang, kerana ia merugikan majikan yang sebelum ini atas perbuatan defendants yang mengambil maklumat sulit majikan tersebut. Assalamualaikum, I'm Siti Khadijah, the next presenter. Let's move to the next subtopic, English law. The English law differs from the Malaysian law on convenience in restraint of trade in employment contracts. All contracts in restraint of trade are prima facie void unless justiciable from the point of view of the parties and the community. The same principle applies to all cases of restraint of trade. Okey, kita masuk ke dalam bab undang-undang Inggeris. Seperti yang kita tahu, undang-undang Inggeris ni dalam sekatan perdagangan adalah berbeza dengan pemakaian undang-undang Malaysia. Yang mana semua kontrak berkaitan dengan sekatan perdagangan adalah tidak sah dan terbatal kecuali jika dibenarkan dari sudut pandangan pihak dan masyarakat. Prinsip ini diguna pakai dalam semua kes yang melibatkan sekatan perdagangan. Let's refer to one leading case, which is Nordenfeld versus Maxim Nordenfeld Guns and Ammunition Co. Limited. In this case, the plaintiffs covenanted not to engage in the manufacturing of guns, ammunition, or in any business competing with the defendants for 25 years. The court held that the general restraint not to engage in manufacturing of guns and ammunition was valid, since the business of the defendant extended to all parts of the world. But the restraint not to engage in any business liable to compete with the defendants was void. Di dalam kes ini, plaintiff telah berjanji untuk tidak terlibat dalam apa-apa perbuatan senapang dan peluru ataupun mana-mana bisnes yang bersaing dengan defendant selama 25 tahun. Mahkamah telah putuskan bahawa pengekangan untuk tidak terlibat dalam perbuatan senapan dan peluru adalah sah, memandangkan bisnes defendant telah berkembang ke serata dunia. Namun, pengekangan untuk tidak melaksanakan apa-apa bisnes yang bersaing dengan defendant adalah terbatal. So the next is case Fitch versus Davis. The plaintiff employed the defendant, gradually elevated him from a junior clerk to a managing clerk. Defendant agreed with the covenant, then in the strength of the trade, defendant broke the covenant. Plaintiff telah mengambil defendant sebagai pekerja, secara perlahan telah menaikkan pangkat defendant daripada seorang junior, kerani junior hingga kerani manager. Defendant telah bersetuju dengan perjanjian yang di mana dalam perjanjian itu adalah ada tentang sekatan perdagangan. Kemudian defendant telah
telah memungkiri perjanjian tersebut. The court held that the covenant was reasonable for the protection of the plaintiff and was not against the public interest. The defendant should not be in position to use the intimacies and the knowledge in order to create a practice of his own. Mahkamah telah memutuskan bahawa perjanjian itu adalah reasonable for the protection of the plaintiff, bagi melindungi bisnes plaintiff ini, dan ianya tidak melanggar kepentingan awam. Seharusnya defendant tidak mengambil kesempatan di dalam posisi yang rapat di antara plaintiff dan defendant dan pengetahuannya sedikit dalam bidang kerja tersebut, di mana mengambil kesempatan untuk mencipta dia punya sendiri career. Dalam kes ini, perjanjian yang dibuat itu nampak seperti restraint of the trade. Tapi hakim di dalam mahkamah ini telah memutuskan di bawah English law, di mana perjanjian itu tidak melanggar kepentingan awam dan dia melindungi plaintiff daripada melindungi syarikat plaintiff. Next is Thomas Coven versus Army. Jadi di dalam kes ini, the plaintiff company was the only firm of fumigators in Singapore. In the defendant's contract of service provide that the defendant shall not carry on the business of white and exterminator or fumigator anywhere in the island of Singapore. Dalam kes ini, plaintiff merupakan mempunyai company yang menghapus penghapusan serangga di Singapura. Dalam syarat kontrak dalam contract of service ada dinyatakan bahawa tidak boleh membuat bisnes yang sama seperti dia. Di mana-mana saja sama seperti syarikat company ini, di mana saja di dalam Singapore. Jadi the court was of the view even the covenant was reasonably necessary for the protection of the plaintiff business, prevent the defendant from carrying on as a fumigator would be unreasonable in reference to interest of the public. The court telah memutuskan bahawa pandangannya terhadap perjanjian itu secara overview ianya reasonable, masuk akal dan necessary memberi kepentingan untuk memprotect syarikat plaintiff. Namun, ia menghalang defendant daripada membuka syarikat penghapusan serangga adalah satu yang tidak munasabah kerana ia telah menghalang daripada kepentingan awam. Jadi saat dia tidak seumpama dia tidak membenarkan di dalam Pulau Singapura itu dia sahaja yang boleh buka syarikat penghapusan serangga. Selain itu tidak boleh. Padahal ia melanggar public interest. Jadi perbezaan antara kes ini dan kes yang tadi, ia menggunakan English law, di mana English law ini dia bergantung kepada keadaan. Dia tidak ada spesifik yang tertentu yang mana mengatakan A boleh, B tak boleh. Pada keadaan ini, pada kes Thomas ini, dia melihat kepada public interest, di mana memerlukan lebih banyak company penghapusan serangga. Jadi jika dia menghalang, ia menghalang kepentingan awam. Kes sebelum ini, Fish and Davis, pekerja defendant itu sendiri telah melawan walaupun telah melanggar perjanjian. Namun perjanjian itu nampak seperti menyenggak pelanggan tapi ia tidak melanggar public interest. Okay, so next, as we know, based on the section 28, the Contract of Act 1950, yang mana sebagaimana yang kita ketahui, seseorang itu tidak boleh dihalang untuk menjalankan sebarang perniagaan, di mana jika ada penghalang itu kontrak itu adalah batal. Namun di dalam section 28 ini juga terdapat beberapa kecualian yang diberikan, di mana seseorang itu boleh dihalang untuk menjalankan sesuatu perniagaan berdasarkan beberapa pengecualian, di mana dalam section 28 ini memperuntukkan 3 pengecualian. Okay, so we go through for the exception 1, which is sale of the goodwill of a business, iaitu sekatan perniagaan dalam kontrak penjualan nama baik perniagaan. So from the exception 1,
it provides that the one who sells the goodwill of a business may agree with the buyer to refrain from carrying on a similar business within specified local limit, so long as the buyer or any person deriving title to the goodwill from him carries on a like business therein, provided that such limits appear to the court reasonable, regard being had to the nature of the business. Yang bermaksud, seseorang yang menjual nama baik suatu perniagaan boleh berjanji dengan pembeli supaya tidak menjalankan perniagaan yang serupa dalam had tempatan tertentu selama pembeli atau mana-mana orang yang menerima hak punya nama baik itu daripadanya menjalankan perniagaan yang serupa dalam had tempatan itu, dengan syarat bahawa had sedemikian itu nampak munasabah oleh mahkamah dengan mengambil perhatian kepada jenis perniagaan itu. Di mana jika satu perniagaan itu mempunyai nama baik, sebagai contoh KFC, orang semua kenal KFC, dan nama KFC itu sangat popular. Jadi ada seseorang ni nak belilah nama KFC itu disebabkan popularitinya. Okey, macam tu. Jadi pembeli dan penjual itu boleh membuat satu perjanjian untuk menghalang pembeli daripada membuat perniagaan itu di tempat yang sama, di mana kalau kita buat perjanjian tu, orang yang membeli nama KFC tu tidak akan membuat perniagaan KFC dia di tempat yang sama ataupun sebelah-sebelah. Jadi tak boleh lah, dia kena buat jauh ataupun dalam had tempatan tertentu. Begitulah. Okey, berdasarkan kepada pengajuan satu ni, terdapat so based on the exception 1, there is 3 condition, which is the first is the vendor prohibited from carrying on a similar business within specified local limit. Okey, untuk menjalankan pengecualian satu ni, di mana the vendor iaitu penjual itu dilarang daripada menjalankan bisnes yang sama dalam had tempatan tertentu, di mana dalam had tempatan tertentu ni dijelaskan dalam test of reasonableness in World War Rota Dai Sindrabahat versus Ronald Ong Cheo Jun. So the second is the buyer or his successor carries on the same business, di mana pembeli tu mestilah menjalankan bisnes yang sama. Yang ketiga, such limit are reasonable regard being had the nature of the business. So had tempatan tu mestilah sesuatu yang munasabah, di mana sesuatu yang munasabah ni tidak dijelaskan sejauh mana kemunasabahan itu. Okay. So next we go through to the exception 2, which is the resolution of the partnership, iaitu mengenai perjanjian antara pihak-pihak sebelum pecah kongsi ataupun kita katakan breach of the contract. So this exception was provided for the partner upon or in anticipation of the dissolution of the partnership to agree that some or all of them will not carry on a similar business to that of the partnership within such local limit. Jadinya pengecualian kedua ini digunakan untuk satu perjanjian yang mempunyai rakan kongsi, iaitu pada masa ataupun dalam jangkaan pecah kongsi terhadap perkongsian itulah, yang mana mereka setengah pada mereka ataupun kesemua mereka menyetujui tidak akan menjalankan perniagaan yang sama ketika berlaku ketika dalam hubungan rakan kongsi itu pada had-had tertentu lah, had tempatan tertentu, di mana for this exception tu, there is 3 requirements that it must be followed, which is the first one, it applies only to the agreement made between the partner. So saya katakan tadi, pengecualian dua ni hanya diaplikasikan dalam perjanjian yang dibuat oleh rakan kongsi. So the second, the restrictive covenant must be made upon or in anticipation of a dissolution of the partnership, di mana halangan perjanjian ini mesti dibuat pada masa atau dalam keadaan pecah kongsi itu berlaku.
ketika ketika breach of the contract of the partnership lah. Okay, so the third is the validity of the restraint clause is subject to the reasonableness test as investigate by the use of the words within such local limits, di mana klausa penghalangan tu, perjanjian itu mestilah dibuat pada had tempatan tertentu yang mana yang munasabah seperti tadi. Okay, so for the terms, it applies only to the agreement made between partner. It can be seen in the case of Wrigglesworth versus Wilson Anthony, which is the plaintiff said that the exception 2 applied to their contract. Based on clause 9 of the agreement, the plaintiff intend to make the defendant a partner of the plaintiff's firm. So the High Court held the exception 2 did not apply in this case because at the time of the execution of contract, the defendant was not a partner of the plaintiff's firm. So berdasarkan requirement yang mengatakan bahawa exception 2 ini, pengecualian kedua ini diaplikasikan pada perjanjian yang dibuat oleh rakan kongsi, boleh dilihat di dalam kes Wrigglesworth lawan Wilson Anthony, di mana plaintiff di dalam kes ini mengatakan bahawa pengecualian kedua terpakai di dalam perjanjian mereka, disebabkan di mana berdasarkan klausa 9 di dalam perjanjian itu menyatakan bahawa plaintiff itu berniat untuk menjadikan defendant itu sebagai salah seorang rakan kongsi dekat plaintiff's firm lah. Tetapi High Court memutuskan bahawa pengecualian kedua ini tidak terpakai di dalam kes ini, disebabkan semasa berlakunya pecah kongsi itu, di dalam kontrak itu, defendant itu bukanlah salah seorang partner di dalam plaintiff's firm. Dia plaintiff firm. So the exception tu cannot be applied for this case. So next, for the case Naga Devon, anak lelaki Mahalingam versus Millennium Medicaid Services, which is the appellant who is the medical practitioner enter into an agreement with the partners of a firm carrying on a group medical practice in Johor. He was admitted as a working partner. From the agreement, it's provided that the appellant has the right to terminate the partnership by giving 3-month notice in advance to the managing partner. So then, the appellant later served the required notice, and before the expiry of 3 months, he started to practice as medical practitioner at Clinic Medicare situated within 15 km from radius from one of the respondent clinics. So, from this, the respondent sued the appellant to enforce a restrictive covenant as contained in the partnership agreement, which is no partner shall set up any medical practice within 3 years after ceasing to be a partner in radius 15 km from partnership clinics. The respondent said that the appellant had breached the contract, but the appellant said that the restraint of trade was void as it contravened with Section 28 of the Contract Act 1950. So, from this case, the Court of Appeal held that the said agreement did not fall within the ambit of Section 2, Section 8, therefore the agreement was void. It is because the court found that the agreement was not made in anticipation of the dissolution of the partnership. The appellant was not the partner of the firm at the time of execution. He was only admitted as a partner of the firm pursuant to the agreement. Jadinya di dalam kes Naga Devon ni, perayu ni adalah merupakan pengamal perubatan,
dan di mana dia telah membuat satu perjanjian rakan kongsi di sebuah firm yang menjalankan group medical practice di Johor. So berdasarkan perjanjian itu, dia telah dijadikan sebagai rakan kongsi lah, di mana perjanjian itu menyatakan bahawa perayu ini mempunyai hak untuk terminate perjanjian itu ataupun agreement yang mereka buat itu dengan memberikan 3 bulan notis lebih awal kepada partner, managing partner. Jadinya kemudiannya perayu ni pun ikutlah syarat dia tu, di mana dia pun bagilah 3 bulan notis kepada managing partner tu lah untuk terminate dia punya perjanjian. Tapi sebelum tamatnya perjanjian 3 bulan tu, walaupun dia bagi notis macam untuk terminate perjanjian, appellant ni pun dah start untuk practice dia punya medical practitioner ni dekat satu klinik, iaitu klinik Medicare, yang mana klinik ni terletak 15 km dari salah sebuah terletak 15 km daripada responden klinik, yang mana responden ni pun salah seorang rakan kongsi di dalam group medical practice dalam Johor ni. Jadi disebabkan itu, responden ni pun telah menyamanlah appellant dan nak enforcekan halangan perniagaan untuk menghalang perjanjian tu lah, untuk enforcekan the restraint of covenant trade tu. Sebabkan dalam perjanjian tu ada menyebut bahawa sebarang rakan kongsi ni tidak boleh menjalankan untuk mengamalkan perubatan mereka itu dalam tempoh 3 tahun selepas tamatnya tempoh ataupun selepas tamatnya pecah kongsi, di mana dia mestilah tidak had limit dia mestilah 15 km daripada klinik rakan kongsi. So responden pun cakap lah yang perayu ni telah breach contract, tetapi perayu menyatakan bahawa restraint of trade, iaitu perjanjian halangan perniagaan ini adalah satu yang adalah terbatal kerana bertentangan dengan Seksyen 28 Akta Kontrak. Jadinya the Court of Appeal memutuskan bahawa perjanjian penghalangan restraint of trade ni adalah jatuh di bawah Seksyen 28, di mana setiap perjanjian dengan mana-mana seseorang itu dihalang dari menjalankan sebarang profession atau trade atau apa-apa perniagaan yang sah adalah batal setakat itu. Kenapa mahkamah memutuskan sebegitu? Disebabkan oleh mahkamah mendapati bahawa perjanjian tersebut dibuat bukanlah pada atau dalam masa pecah kongsi itu berlaku. Ini kerana perayu itu bukanlah salah seorang rakan kongsi daripada firm itu, yang grup medical kat Johor tu, ketika berlakunya pecah kongsi. Ianya he was only admitted as partner of the firm pursuant to the agreement. Begitulah. Jadinya kes ini dia tidak boleh pakaikan pengecualian dua untuk menghalang seseorang itu daripada menjalankan sebarang perniagaan. Jadi apa-apa yang menghalang seseorang itu daripada menjalankan sesuatu profession, jadi perjanjian itu adalah terbatal. Okay, hi. I'm Nur Shirin binti Asmiri. Will be continuing to present the next case under Section 2
of the Section 28 of the Act. Okay. The case is Millennium Medicare Services versus Naga Devan Mahalingam. Okay. The case is about the plaintiff submit that the agreement fell under Section 2 of Section 28 of the Contract Act, in that the agreement was made upon or in anticipation of the dissolution of the partnership. Contrary to the finding of the Court of Appeal in the earlier case, the High Court accepted that the word partners should include those who become such upon execution of the partnership agreement, and held that the defendant falls under the word partners in exception 2 of Section 28. Okay, the High Court dismissed the plaintiff's claim and held that Section 2 of the Section 28 ni was meant to cover only two situations. Okay, the first one, upon the dissolution of a partnership or in anticipation of the dissolution of a partnership. Okay, secara ringkasnya lah dalam point yang pertama ni, point untuk slide yang ni, plaintiff ni iaitu Millennium Medicare ni, dia mengemukakan bahawa perjanjian yang dilakukan tu termasuk di bawah pengecualian 2 dalam akta, dalam Seksyen 28 ni, yang mana perjanjian tu dibuat sama ada pada semasa atau untuk jangkaan pembubaran perkongsian tersebut. Tapi pihak responden ni dia mencanggah lah bahawa pengecualian 2 dari Seksyen 28 akta ni dia tak berlaku untuk kes ni, yang mana single partner dalam kes ni dia meninggalkan perkongsian, dia left the partnership, dan perkongsian tu masih diteruskan. Dan dia pun bertentangan lah dengan penemuan Mahkamah Rayuan dalam kes sebelumnya, yang mana Mahkamah Tinggi dia menerima bahawa kata partners tu, maksud partners tu adalah termasuk dengan mereka yang melaksanakan perjanjian perkongsian, dan berpendapat bahawa defendant ni dia boleh dijatuhkan ataupun disabitkan di bawah akta, maksudnya boleh dikenakan sebagai title partners dalam pengecualian 2 Seksyen 28 ni. Tapi Mahkamah Tinggi ni menolaklah tuntutan plaintiff ni, sebab Mahkamah Tinggi ni berpendapat bahawa pengecualian 2 ni hanyalah bertujuan untuk merangkumi dua situasi. Situasi yang pertama, semasa pembubaran perkongsian, ataupun yang kedua, dalam jangkaan pembubaran perkongsian. Okey, so isu dalam kes ni adalah sama ada perjanjian itu dibuat atau dalam jangkaan pembubaran perkongsian itu adalah ialah satu isu yang harus ditentukan berdasarkan bukti yang dikemukakan. Okay, next, on the meaning of the phrase upon dissolution of the partnership, the plaintiff submitted that it was not necessary that the whole partnership must be dissolved in order to invoke the said exception. In reply, the defendant submitted that exception 2 only applies in specific circumstances. For example, where the existing partners knew or having knowledge that the partnership practice will be dissolved, entered into an agreement not to compete with one another. And then the High Court held that the literal meaning of the phrase dissolution of partnership was the official ending of a partnership. It was also clear that sections 34 to 37 of the Partnership Act only provided 4 situations where a partnership could be dissolved, and that these provisions did not cover this situation in this case. Okey, secara ringkasnya dalam slide yang ni mengenai frasa open dissolution of the partnership ni, plaintiff dia menyatakan bahawa tak perlu keseluruhan perkongsian itu dibubarkan untuk memohon pengecualian tersebut, pengecualian 2 ni lah. Tapi dekat dalam kes ni, defendant dalam kes ni dia telah mengundurkan diri dan juga dia telah menarik diri lah sebagai rakan kongsi firma plaintiff ni. Dan walaupun rakan kongsi yang lain tetap ada, perkongsian antara defendant dan rakan lain juga dibubarkan.
Okay, and then in reply defendant mengemukakanlah bahawa pengecualian dua ni hanya berlaku dalam keadaan tertentu, iaitu di mana rakan kongsi yang ada mengetahui atau mempunyai pengetahuan bahawa praktik perkongsian mengenai partnership practice ni akan dibubarkan. Dan ianya juga entered into an agreement not to compete each other dan mengadakan perjanjian untuk tidak bersaing antara satu sama lain. Namun hal itu tak berlakulah dalam kes ni, yang mana partnership yang mana single partner dalam kes ni dia meninggalkan perkongsian. Memang dia meninggalkan perkongsian, tapi perkongsian tersebut masih berterusan sebab masih ada rakan-rakan kongsi yang lain. Okey, so mahkamah berpendapat bahawa frasa maksud dissolution of partnership ni adalah bermaksud berakhirnya sesuatu perjanjian perkongsian, yang mana ianya juga jelas di bawah Seksyen 34 hingga 37 Akta Perkongsian yang hanya memberikan 4 situasi di mana suatu perkongsian tu dapat dibubarkan, dan juga bahawa peruntukan ini dia tak merangkumi pun situasi dalam kes ni. Okey. Okay, and then on the phrase upon anticipation of the dissolution of the partnership, the court rejected the plaintiff's submission that when a partner entered into a partnership, he ought to anticipate that it would continue or dissolve in the future. The court further found that although the territory limit imposed by the restraint of trade clause in the agreement was reasonable, being reasonable by itself was not enough to invoke exception 2 to the section 28 of the Act ni. Okay, and then the court should be satisfied that the agreement which contained the restraint of trade clause was made upon or in anticipation of the dissolution of the partnership. Okey, baiklah. Yang secara ringkasnya dalam slide ini berkenaan dengan frasa upon anticipation of the dissolution of the partnership ni, mahkamah menolak pengakuan plaintiff yang mengatakan bahawa ketika partner melakukan suatu perkongsian, so dia mesti menjangka bahawa perkongsian itu akan berlanjutan di masa hadapan. Maksudnya tak akan berlaku pembubaran lah. So dekat sini penyebaran bukti yang menunjukkan bahawa tujuan perjanjian itu adalah untuk mengakui defendant sebagai rakan kerja amalan perkongsian tu. So kat sini tak ada pun perbincangan antara plaintiff dan defendant berkenaan dengan berkemungkinan perkongsian tersebut dibubarkan dalam waktu dekat atau terdapatnya klausul khusus dalam perjanjian tersebut. So maksudnya kat sini perjanjian tu hanya berkaitan dengan penamatan perjanjian sahaja antara plaintiff dan defendant ni, bukan bermaksud untuk membubarkan perkongsian. So dekat sini mahkamah mendapati bahawa had wilayah yang di apply yang berkenaan dengan Seksyen 28 yang berkenaan dengan pengekangan perdagangan dalam perjanjian itu adalah wajar. Namun wajar dengan sendirinya tu tak cukuplah untuk mengecualikan, untuk mengaplikasikan pengecualian 2 di bawah Seksyen 28 ni. Yang mana mahkamah tu sendiri memang kena berpuas hati lah bahawa perjanjian yang berkait dengan klausa pengekangan perdagangan tu, Restraint of Trade tu, dibuat pada atau menjelang pembubaran perkongsian tersebut. Tapi dalam kes ni plaintiff tu gagal membuktikan secara seimbang bahawa perjanjian tu dimeterai ataupun dalam jangkaan pembubaran perkongsian tersebut. So mahkamah tolaklah tuntutan plaintiff. Okay, now we go through the exception 3 of section 28 of the Act, okay, which is the exception 3 provides that partners may agree that some or all of them will not carry on any business other than that of the partnership during the continuance of the partnership. Such clauses are normally found in partnership agreements to ensure that
the partners devote their time and skills to promote the business of the partnership only. Okey, secara ringkasnya, pengecualian yang ketiga ni adalah berkenaan dengan kekangan semasa perkongsian itu sendiri. Yang mana dalam pengecualian tiga ni dia memperuntukkan bahawa rakan kongsi mungkin bersetuju bahawa beberapa atau semua daripada mereka tidak akan menjalankan perniagaan apapun selain daripada perkongsian tu. Semasa berlangsungnya perkongsian tu lah. So, klausa tersebut biasanya terdapat dalam perjanjian perkongsian untuk memastikan bahawa rakan kongsi ni dia menumpukan masa dan kemahiran mereka untuk mempromosikan perniagaan perkongsian itu sahaja. Okay. Secara kesimpulannya, Section 3 ni adalah berkenaan dengan ni lah, kekangan menjadi rakan kongsi. Okey. Yang mana apabila seseorang tu telah melaksanakan perjanjian untuk menjadi rakan kongsi dengan seseorang yang lain, dengan pihak lain, maka dia telah menghalanglah dirinya. Maksudnya dia pun tak boleh nak join bisnes lain ataupun nak buat kerja lain ataupun sebagainya. So dekat sini maksud pengecualian ketiga ni dia kena fokus dan juga dia kena letak full commitment lah dengan business partnership dia tu je. So dia tak boleh join projek ataupun business lain. Okay. Now let's move to another subtopic, other commercial agreements. In commercial agreements, parties may include negative covenants that restrict their liberty in doing business or trade in a certain manner during the period of the contract. These covenants are not in restraint of trade. Iaitu perjanjian komersial lain yang mana di dalam perjanjian komersial ini pihak-pihak boleh membuat perjanjian yang menyekat kebebasan dalam berniaga ataupun berdagang dengan cara tertentu sepanjang tempoh berkontrak. Yang mana perjanjian ini bukanlah termasuk dalam sekatan perdagangan. The referred case is Hua Kiao Steamship Co. Limited versus Chok Kwan Him. In this case, the plaintiff contracted with the defendant and several other traders to charge them at a lower rate, in consideration that they would ship all their goods and produce from Hua to any port to which the plaintiff had a steamer running. The contract contains a covenant that if the defendant or any of the others transported their goods through another company, they would be disentitled to claim rebate and become liable to the plaintiff to pay 3 times the amount of the weight of the goods shipped by them in breach of the agreement. The defendant breached the agreement and the plaintiff claimed for the recovery of the sum of money due. The High Court, in interpreting Section 28 of Contract Act, took a liberal attitude that these covenants are not in restraint of trade. A strict view of the section would have the effect of invalidating most commercial agreements. Yang mana dalam kes ini, plaintiff dia telah buat kontrak dengan defendant dan beberapa peniaga lain lah untuk mengenakan bayaran pada kadar yang lebih rendah sebagai pertimbangan yang mendorangi akan menghantar semua barang dan hasil daripada hasil dorang daripada muar ke mana-mana pelabuhan yang mana dikendali oleh plaintiff. Di dalam perjanjian itu telah menyebut sekiranya defendant ataupun peniaga-peniaga yang lain dia menghantar barang dan hasil mereka melalui syarikat lain, maka mereka tak layak untuk menuntut rebate dan perlu membayar kepada plaintiff sebanyak 3 kali ganda daripada jumlah berat barang yang dihantar mereka kerana mereka telah melanggar perjanjian. Defendant telah melanggar perjanjian dan plaintiff telah menuntut pemulihan jumlah wang yang perlu dibayar. Mahkamah Tinggi telah mentafsirkan peruntukan Seksyen 28 Akta Kontrak dan memutuskan bahawa perjanjian antara plaintiff dengan defendant bukanlah sekatan perdagangan, dengan pernyataan bahawa pandangan seksyen yang ketat akan menyebabkan pembatalan kebanyakan perjanjian komersial. Okay, that's all from us. Thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.